Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan mari kita lihat apakah perkara menarik dunia teknologi sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pengumuman peranti baru oleh HTC, iaitu telefon yang memfokuskan kepada fungsi selfie, iaitu HTC Desire Eye. Peranti ini membawakan kamera 13 megapiksel pada bahagian hadapan dan belakang, di samping hadir dengan skrin sebesar 5.2 inci dan dijana menggunakan chip pemprosesan Snapdragon 801. Selain daripada itu, HTC turut memperkenalkan HTC Re, iaitu sebuah kamera aksi 16 megapiksel dengan sokongan penyuntingan pantas pada peranti mudah alih. Antara perkara lain yang diumumkan adalah fungsi HTC Eye yang memfokuskan kepada rakaman gambar dan HTC Zoe yang mana kini telah keluar daripada fasa beta serta bakal hadir untuk pengguna iPhone. Pada minggu ini, pihak Lenovo turut memperkenalkan beberapa peranti baru seperti Yoga 3 Pro yang hadir dengan chip pemprosesan baru Intel Core M, masa penggunaan bateri sehingga 9 jam dan sokongan pengecasan melalui USB 2.0. Di samping itu, pihak Lenovo turut memperkenalkan Lenovo Yoga Tablet 2 Pro yang hadir dengan projektor dan sokongan subwoofer secara terbina. Satu lagi peranti yang diumumkan ialah Lenovo Yoga Tablet 2 yang hadir dengan chip pemprosesan Intel Atom serta bakal ditawarkan dalam bentuk sistem operasi Android atau Windows. WhatsApp pada minggu ini telah menjadi milik Facebook sepenuhnya setelah melalui pelbagai fasa pengesahan sejak Februari lalu. Pengambil alihan yang bernilai 19 bilion ini menjadikan CEO WhatsApp, iaitu Jan Koum, akan menyertai ahli lembaga Facebook, selain dijangka akan terus memfokuskan kepada pembangunan WhatsApp sebagai sebuah jenama yang bebas daripada Facebook. Pihak Google pada minggu ini telah memperluaskan fungsi Street View di Gurun Liwa, UAE, yang menariknya ia dirakamkan menggunakan unta sepenuhnya. Selain Street View, aplikasi Google Hangouts untuk desktop hadir dengan fungsi seumpama Chat Head, di samping menambah sokongan membuat pengundian dan tinjauan pendapat pada laman sosial Google+. Di Malaysia, pihak ASUS telah melancarkan peranti Padfone S yang hadir dengan Snapdragon 801, 2GB RAM dan bakal ditawarkan pada pertengahan bulan ini dengan harga RM899. Turut sama diumumkan ialah peranti PhonePad 8 yang mana hadir dengan chip Intel 64-bit, skrin sebesar 8 inci, sokongan Dual SIM dan dijual dengan harga RM649. Selain PhonePad 8, ASUS MemoPad 8 dengan sokongan LTE juga akan ditawarkan di Malaysia bermula penghujung Oktober dengan harga RM1,099. Pada minggu ini, pihak Sony telah membuka pratempahan untuk lensa kamera QX1 dengan sokongan lensa boleh ubah pada harga bermula RM1,399. Fasa pratempahan lensa ini akan bermula hari ini sehingga 20 Oktober dan pengguna akan menerimanya selepas tarikh tersebut. Pihak Yota secara rasminya telah melancarkan Yota Phone, iaitu telefon pintar dengan dual screen ke pasaran tempatan dengan harga RM1,699. Dari segi spesifikasi, ia dijana menggunakan chip pemprosesan Snapdragon 400, memori 2GB RAM, sokongan LTE dan menjalankan Android 4.2.2 Jelly Bean. Pada arena teknologi tempatan, pihak DBKL kini membolehkan pengguna menyemak status kereta yang ditunda melalui aplikasi WhatsApp dan Telegram. Melalui perkhidmatan ini, pengguna akan dimaklumkan dengan lokasi semasa kenderaan yang ditunda dan berapakah kompaun yang perlu dibayar mereka. Sementara itu, isu kabel AAG yang mengalami kerosakan pada beberapa minggu lepas dilihat telah dibaiki dan pihak TM telah memaklumkan akses internet kini telah beroperasi seperti biasa. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai berita lanjut dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!